adalah penting untuk kita faham peranan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT dalam merealisasikan agenda besar Belanjawan 2026. Kementerian ini membentuk komuniti memastikan setiap lapisan masyarakat menikmati taraf hidup yang lebih baik melalui dasar perumahan, pengurusan bandar yang lestari dan kesejahteraan komuniti. Belanjawan 2026, Inisiatif Kesejahteraan Rakyat. Untuk itu, kita bersama yang berhormat, Tuan Ngah Koming, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Wai Bingha, apa ya. khabar? Selamat datang. Terima kasih. Salam sejahtera kepada semua yang saya muliakan. YB, kita tak nak buang masa, kita terus kepada hmm. perincian dia. Yeah. Belanjawan 2026 hmm. yang memperuntukkan RM6.09 bilion ringgit kepada KPKT. Hmm. Dan kalau saya nak tahu pada awal apa fokus utama kementerian untuk memastikan kelestarian dan kesejahteraan masyarakat, YB? Mm hmm. Belanjawan 2026 berasaskan kepada prinsip tiada yang tertinggal, ya. tiada yang terpinggi. Mm -hmm. Di mana kerajaan Madani sekali lagi membutuhkan peruntukan yang tinggi untuk meningkatkan kualiti hidup rakyat yeah. serta menjaga kesejahteraan. Saya bagi contoh di mana pertama perumahan. Tahun depan ada berita baik di mana kerajaan telah menambah 10 bilion lagi dalam mm -hmm. skim jaminan kredit perumahan. Untuk anak-anak muda yang belum beli rumah kerajaan akan beri jaminan sehingga 120%. Mm -hmm. Setakat ini kita sudah bantu 93 ribu anak muda untuk memiliki rumah pertama mereka. Ya. Dan yang kedua, untuk mereka yang nak beli rumah baru, kurang daripada harga, 500 ribu ke bawah. Di mana duty stamp akan diberikan pengecualian 100%. Mm -hmm. okay, dan yang ketiga, skim jaminan perumahan, kita juga ada rumah mesra rakyat. Untuk tanah kampung, apabila kerajaan bagi rumah mesra rakyat, kita bina dengan kos RM75,000. Mm -hmm. Tapi rakyat hanya beli dengan harga RM55,000. Yeah. Dengan kata lain, setiap rumah, selaras dengan slogan kita, Rumahku, Syugahku, Baiti yeah. Janati, rakyat hanya akan diberikan bantuan bau besar 20000 sebiji rumah di mm -hmm. rumah mesra rakyat tahun depan kita sasarkan 6000 unit rumah mesra rakyat selain daripada rumah mampu milik rumah mesra rakyat, skim jaminan kredit perumahan, kita ada juga rumah prima. Tahun depan kita akan melancarkan 3,000 unit lagi. Kediaman prima untuk pasaran M40. Siapa pendapatannya kurang dari 15,000 semua layak untuk membeli rumah prima. Kediaman residensi prima yang berkualiti tinggi dengan harga bukan mampu mimpi bukan mampu tengok tapi mampu milik. Satu, rakyat berhak memiliki rumah pertama mereka. Itu mesej YB yang saya ingat sampai sekarang yang YB jelaskan ya. dalam parlimen. Hmm. Dan melihat kepada mesej ini cukup jelas bahawa setiap individu itu layak menerima rumah. Hmm. Tapi kalau saya nak berfokus kepada kumpulan-kumpulan yang hmm. B40 dan M40, bagaimana proses ini dipermudah hmm. untuk sebab itu tadi proses itu setakat ini tabung skim jaminan kredit perumahan ya. SJKP kini sudah berjumlah 30 bilion ringgit mm -hmm. okay dan tahun depan akan tambah 10 bilion mereka yang bagi mereka yang tidak mempunyai pendapatan yang tetap mm -hmm. pekerja gig food panda, yeah. grab driver semua boleh dapat pinjaman dari bank tapi dijamin oleh kerajaan. Harga rumah mana-mana syaratnya jelas mm -hmm. untuk mereka yang berumur 18 tahun ke atas. Okey dan uh, beli rumah tidak melebihi 500,000 ringgit. Dan mereka bila mohon jaminan tu katakan RM300,000 tapi jaminan kerajaan boleh sampai ke RM360,000. Mengapa ada lebihan 20%? Uh -huh. Ini untuk memudahkan mereka pindah masuk. Termasuk cost renovation, beli perabot, membayar uh, cukai uh, stamp duty itu juga akan diberikan jaminan oleh kerajaan madani. Baik YB, uh, kalau kita nak ke depan kita perlu juga lihat ke belakang Apa hmm. mungkin pencapaian yang telah pun dilaksanakan hmm. Kalau saya nak tumpukan kepada uh, 500,000 unit rumah dalam rancangan Malaysia ke-12 hmm. Saya kira satu unit yang banyak tapi hmm. apa mungkin kemas kini terbaru Yang hmm. mungkin YB boleh kaitkan hmm. juga bagaimana Belanjawan 2026 akan memberi kejayaan besar hmm. kepada Satu lagi berita unit. baik, Alhamdulillah saya hmm. berasa amat bersyukur sekali Di mana di bawah kerajaan Madani Kerajaan Madani akan menjadi kerajaan pertama Hmm. mencapai sasaran membina 500 unit rumah mampu milik ya. di bawah rancangan Malaysia yang ke-12. Ya. Setakat pagi ini, kita sudah capai 98.3%. Hmm. Tinggal sikit saja menjelang penghujung tahun ini di mana saya yakin bukan kita saja akan mencapai tapi kita akan melepasi sasaran hmm. menyediakan 500 ribu unit rumah mampu milik kepada rakyat yang dikasihi. YB pada awal ni saya kira cukup berbesar kalau kita beri fokus dulu kepada isu perumahan negara. Yeah. Uh, tadi kita dah menyentuh kepada uh, kumpulan B40 uh, M40. Kita telah menyentuh kepada 500,000 unit rumah dalam inisiatif uh, rancangan Malaysia ke-12. Yeah. Bagi SJKP ini YB, ha. uh, apa kemaskini terbaru dan bagaimana belanjawan 2026 terhadap SJKP persediaan KPKT YB? Persediaan memang kita ini merupakan program yang berterusan sejak yeah. 2023. Sebab itu di mana setakat kat hari ini 93,313 orang pemohon. Hmm. Sudah berjaya mendapat skim jaminan kredit perumahan. Ya. Sebab itu saya mengunerusi bis uh, program hari ini. Saya nak tanya jika bukan sekarang, bila lagi? Ya. Jika bukan anda, siapa lagi? Siapa yang belum mohon, sila mohon cepat. Ya betul, uh, kumpulan belia uh, seawal... semua kumpulan belia, siapa-siapa ya. yang berumur 18 tahun ke atas yang masih belum memiliki rumah pertama ya. layak untuk memohon. Dan KPKT sedia untuk membantu. Baik, masih dalam isu perumahan YB, ya. bagi perumahan terbengkalai, apa perancangan terbaru KPKT hmm. untuk melaksanakan atau mengawal kepada projek-projek akan -projek datang YB? Memang, projek terbengkalai dan sakit adalah antara satu masalah kronik ya. yang telah berarutan berpuluh tahun. Hmm. Apapun, Alhamdulillah, sekarang di bawah Kerajaan Madani, hmm. dalam tempoh tiga tahun ini, KPKT menerusi special task force telah berjaya menyelamatkan 1,200 projek. Bernilai 163 bilion. Di mana jumlah pembeli rumah yang telah diselamatkan yeah. telah meningkat ke 163 buah rumah. Yeah. Ini termasuk residensi hektar di hmm. Gombak 2,400 unit. Dengan hmm. kerja pelbagai langkah-langkah proaktif yang sedang dilakukan oleh KPKT. Hmm. Saya yakin pada tahun depan apabila kita bawa rang undang-undang baru hmm. supaya projek terbengkalai akan menjadi perkara yang tidak akan berlaku lagi. Kerana saya selalu percaya pencegahan adalah lebih baik daripada rawatan. Ya hmm. betul saya setuju dan sekarang pun kita beralih kepada hmm. satu ekonomi hijau uh, nak mewujudkan satu bandar pintar smart city yeah. yang saya kira sepanjang tahun ini kerajaan mempromosikan dan uh, mewar-warkan akan hmm. wujud bandar pintar hmm. uh, yang uh, lebih teknologinya daripada uh, sekarang. Hmm. Persediaan dan strategi akan datang YB? Apa ini yang YB pandang? Ini adalah setara-setara dengan wawasan dan visi yang amat berhormat PMX Dato' Sri Anwar Ibrahim supaya negara menuju menjadi AI nation menjelang tahun 2023 Kelima, maka segala perancangan dan pelaksanaan wajib dimulakan dari peringkat Aka umbi iaitu di peringkat PBT. Oleh kerana itu kita ada tiga peringkat. Satu peringkatnya adalah di Uh, smart city early adopter, yang kedua developing smart city yeah. dan yang ketiga advanced smart city. Okay, ini kita uh, melulusi plan Malaysia sudah ada garis panduan. Garis uh -huh. panduan pembinaan bandar pintar uh -huh. termasuk smart traffic light, termasuk smart uh, adalah juga uh, the irrigation system uh -huh. uh, dan juga uh, smart city command center. Kesemua ini sedang dalam perancangan dan dalam juga tahap pelaksanaan. Okey, YB. Saya nak menyentuh selepas ini adalah kesan domino kepada mm. pembangunan perumahan, pembinaan perumahan dan bangunan mm -hmm. uh, memberi kesan kepada melahirkan pekerjaan baru. Yeah. Adakah YB uh, melihat ini adalah satu strategi yang cukup baik mm. dalam pada kita membangunkan negara, kita membangun juga Memang, uh, hasil buruh? Sektor hartanah dan juga pembinaan berkaitan mm. dengan 200 industri. Yeah. Mm. Oleh kerana itu, dia merupakan satu tiang seri kepada ekonomi negara. Yeah. Oleh kerana itu, sangat penting kita kena pastikan ...pastikan pasaran uh, sektor hartanah itu kekas stabil uh -huh. serta berkembang dengan sihat. Yeah. Oleh kerana itu, kita berasa amat bersyukur dalam tempoh tiga tahun yang lepas... ...jumlah nilai dagangan sektor hartanah uh -huh. telah berkembang secara stabil dan sihat. Kita lihat peningkatan 18% pada tahun lepas. Melebihi, mencecah 230 bilion uh -huh. dalam nilai dagangan sektor hartanah... Oleh kerana itu adalah penting KPKT akan setiasa memantau ya. supaya pasaran sektor hartanah itu kekal stabil dan berkembang secara sihat. Kerana pelaburan dalam sektor hartanah ya. adalah pelaburan strategik untuk kita flash against uh, inflasi dan uh -huh. juga ini adalah salah satu uh, cara untuk kita mengekalkan kekayaan dan menghasilkan kekayaan untuk rakyat kita. Saya tertarik bila YB kata uh, kita YB akan memantau pasaran uh, industri hartanah ya. negara. Hmm. Uh, tetapi ia bukan satu kerja yang mudah kerana ia perlu ada hubungan yang baik hmm. uh, dengan pemain industri. Bagaimana hubungan itu YB? Uh, kita berasa sangat uh, ber bertuah di mana antara industri pemain dan juga pembeli rumah. Ya. KPKT telah pun menerusi uh, sumber dalaman hmm. membangunkan sistem HIMs Housing Integrated Management System sendiri. Hmm. Semua perkembangan pembina dan projek itu akan dipantau melalui atas talian. Okay. Ya. dan oleh kerana itu kita dapat tahu manakah di mana kawasan ada permintaan, di mana ada kawasan penawaran dan supaya ada juga uh, kajian keboleh laksanaan projek-projek perumahan untuk pastikan tidak ada projek gajah putih dan juga terbengkalai. Baik, pembangunan um, bandar rendah karbon hmm. uh, saya kira uh, ini telah digagaskan uh, seawal uh, kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri hmm. uh, dan kita tahu uh, sebagai bandar rendah karbon kita mendekati kepada satu ekonomi hijau hmm. pembangunan hijau, melestarikan alam dan juga melahirkan uh, sumber tenaga yang mampan dan lestari untuk waktu-waktu akan datang dan saya kira itu bukan satu tugasan yang mudah hmm. dan itu bukan satu strategi yang boleh dilihat uh, untuk hari ini tetapi ia makan tahun mungkin 5 dan 10 tahun uh -huh. uh, saya nak tanya juga strateginya untuk uh -huh. memastikan bandar Lestari, memastikan bandar uh, rendah karbon, uh, adakah uh, ada uh, kerjasama rentas uh, kementerian uh -huh. bersama untuk memastikan ini? Memang ini adalah berkata, soalan yang sangat tepat dan juga baik, uh, untuk makluman, suka cita saya nak maklumkan kepada semua penonton, semalam saya baru pulang daripada Istanbul setelah uh -huh. menerima anugerah khas tertinggi uh -huh. di forum Global Zero Waste uh, yang telah di diiktiraf oleh bangsa-bangsa bersatu ya. dan anugerah tertinggi ini merupakan satu lagi pencapaian negara yang berjaya mengangkat matabat dan juga imej negara hmm. dalam sektor itu kita memang antara aspek penting slogan kita from trash to cash wow. from waste to energy hmm. kita nak pastikan sampah itu boleh jadi emas hmm. sampah itu boleh jadi sumber tenaga yang boleh diperbaharui setiap, ha, setiap hari supaya dia dalam itu kita dulu ada ekonomi linear sekarang kita nak bangunkan ekonomi kitaran ya. sebab itu Kerajaan Madani Datuk Sri Anwar Ibrahim telah menubuhkan National Circular Economy Council, NCEC. Dalam aspek tersebut, kita ada blueprint, master plan, plan tindakan dan juga pelbagai langkah-langkah uh, proaktif sehingga kita berjaya dinobatkan sebagai pemenang anugerah khas tertinggi di Global Zero Waste Award. Rancangan yang tersusun saya kira satu amanah yang baik. Kita ada beberapa langkah pertama, perancangan yang rapi. Ya. Kedua, pelaksanaan yang efektif. Ketiga, huh? plan komunikasi yang berkesan. Keempat, semangat bekerja sebagai satu pasukan. Dan yang kelima, paling penting, integrity above all ya bukan hmm. saja smart city jadi smart work juga ya, yb kita beri hak dulu yb uh, kita beri ruangan uh, dan selepas ini kita mungkin sambung bukan isu perumahan mungkin isu yang lebih sensitif untuk okay. yb jawab selepas ini kita Deep akan kembali selepas ini dalam BIS malaysia Malaysia is honored to chair asean this year with a special significance a decade since the establishment of the asean community at the same time will adopt a forward-looking 20-year vision that necessitates our unwavering commitment and collective resolve. Malaysia bersedia menginspirasi rantau ini. Kita sambut para pemimpin dan delegasi dunia dengan semangat perpaduan dan harapan baharu. Bersama rakyat, Malaysia melangkah ke hadapan menuju masa depan yang inklusif dan mampan keterangkuman dan kemampanan Belanjawan 2026, kita masih berbicara mengenai kesejahteraan rakyat dan kita masih bersama yang berhormat Tuan ngah Koming, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. YB, pada separuh waktu pertama kita telah menyentuh, mm -hmm. saya kira cukup jelas bila YB jelaskan berkenaan dengan uh, isu perumahan, rumah terbengkalai, rumah sedia ada dan rumah akan datang yang dibina untuk kumpulan-kumpulan uh, uh, yang mahu memiliki rumah pertama. Mm -hmm. Saya kira separuh masa kedua kita boleh menyentuh berkenaan dengan salah satu skop yeah. lain berkenaan dengan uh, bagaimana memperkasa pihak berkuasa tempatan PBT rencana dan strategi untuk tahun ini yang telah dilaksanakan dan juga akan datang YB? Yang pertama, sekitar takat pagi ini kita mempunyai 156 PBT ya. antaranya 20 adalah di peringkat bandaraya hmm. antara beberapa reformasi yang telah dilakukan termasuk kita telah melancarkan PBT Pay ya. dengan mana-mana bayaran kompaun cukai, taksiran semua boleh buat menerusi apps tersebut PBT Pay. Dan menerusi apps tersebut kita telah berjaya mengutip lebih 600 juta ringgit. Bila apps ini PBT Pay ini telah dilancarkan 3 tahun dulu mm -hmm. dan setakat ini lebih 100 PBT sudah menerima apps tersebut sebagai cara pembayaran. Baik. Oleh kerana itu jika ada hata di Sarawak tapi duduk Kuala Lumpur tak payah balik Sarawak. Boleh gunakan PBT Pay. Baik. Selain daripada itu semua Uh, penarafan bintang uh, PBT itu di mana unsur anti rasuah akan dimasukkan sebagai satu komponen utama uh -huh. untuk menjadikan penilaian untuk mencerminkan komitmen uh, kerajaan hari ini untuk melawan najis rasuah uh -huh. dan mengangkat integriti demi Petivi Oh, itu salah satu yang ditekankan juga Kerajaan Madani. Hmm, Selain daripada yang itu, baik. kita sekarang ada lampu, sistem lampu isyarat. Apa itu sistem lampu isyarat? Itu semua peruntukan yang disalurkan kepada PPT wajib menjadi performance base. Siapa yang dapat prestasi yang baik, peruntukan akan ditambah dan diberikan lampu hijau. Hmm. Mereka yang sederhana akan diberikan lampu kuning. Uh, jika prestasi tidak menepati sasaran yeah. akan jatuh ke lampu merah. Bila dah masuk lampu merah, peruntukan PBT tersebut hmm. akan ditalik balik dan diberi kepada PBT yang mendapat lampu hijau. Dengan sistem baru ini dia menjadi lebih berkesan hmm. yang dia lebih kepada uh, prestasi oriented dan result oriented. Itu sangat-sangat penting untuk kita pastikan PBT perlu menjadi front line, okay, mencerminkan kecemalangan ha, perkhidmatan awam negara kita. Ini satu KPI baru untuk PBT YB. Memang mulai satu hari bulan Januari tahun ini sistem lampu isyarat baru diperkenalkan. Oh. Ya, yeah. ada merah, ada hijau. Ada ya, yeah, memang ada lampu kuning. <laughs> kuning itu sudah sampai teguran. Lampu merah amaran oh. ha, tindakan di, akan diambil. Ya, uh, salah satu yang ialah kita tahu untuk menyampaikan perkhidmatan dan sebagai pelaksana ini, PBT adalah mereka yang rapat Betul. dengan perkhidmatan kepada hmm. uh, awam. Hmm. Dan melihat kepada ialah uh, persekitaran kita, hmm. uh, nak, nak bersama YB pun uh, perlu waktu yang tertentu hmm. untuk bersama. Jadi rakyat ada PBT untuk berkhidmat. Sebab itu saya selalu tekaskan, PBT itu kena amalkan sistem AFA. Apa ya. itu AFA? Pertama, A, Accommodate. Hmm. Kedua, F, Facilitate. Hmm. Ketiga, A. Eh, accelerate. So, dia accommodate, facilitate dan juga accelerate. Semua ni kena cepat. Maka kerana bakata pepatah, masa itu emas. Yeah. Jangan biar orang tunggu. Jangan lebihkan karena birokrasi. Kita nak kurangkan Sebab itu di antara agenda reformasi kita ya. Kerajaan telah meluluskan Akta Iftizan Kerajaan hmm. Di mana uh, reformasi perkhidmatan awam Kita berazam untuk kurangkan biro Birokrasi setinggi 25% hmm. dalam tempoh 3 tahun Mulai tahun depan Jika kerajaan mana-mana jabatan Nak tambah satu peraturan Dia kena kurang satu peraturan One in, one out itu adalah antara cara kita mengekalkan daya saing negara dengan negara-negara serantau oleh kerana itu sukacita dimaklumkan kerana reformasi yang rancak telah dilakukan daya saing negara kita telah melonjak ke kedudukan ke-23 bandingkan ke hmm. tahun lepas 34 yeah itu melonjak 11 tangga di indeks daya saing dunia. Dan ini sekali lagi menjadikan Malaysia kini negara yang mencatat kemajuan yang paling memberangsangkan di pentas global di bawah Asia. kerajaan madani. Satu negara yang berdaya huni. Yeah. Kita telah pun menyentuh uh, fasiliti, kita telah pun menyentuh perumahan uh, PBT dan saya kira tidak terlepas juga bagaimana perkhidmatan terhadap fasiliti awam kerana hmm. fasiliti itu adalah imej pertama bukan sahaja bagi hmm. tempatan ia imej kepada hmm. pelancongan negara. Apa kaitan dengan imej ini? Saya suka cerita dimaklumkan, 3 tahun lepas saya mulakan bukan reformasi tapi revolusi. Hmm? Revolusi apa? Revolusi kebersihan awam. Revolusi tandas awam BMW. Apa itu BMW? Bukan jenama kereta mewah. BMW bersih, menawan dan wangi. Setakat pagi ini, setelah bekerja sama rapat dengan Kerajaan Pendidikan Malaysia, sukacita dimaklumkan kami telah berjaya menaik taraf membaik pulih 13 ribu buah Tandas awam di seluruh negara hmm. kerana tandas awam merupakan benteng pertama industri yeah. pelancongan negara hmm. oleh kerana itu tahun depan menjelang tahun melawat Malaysia kita jangka 40 juta pelancong akan membanjiri negara kita oleh kerana itu adalah sangat penting kita perlu sentiasa menjaga kebersihan awam kerana menjaga kebersihan bukan sahaja kewajipan yeah. menjaga kebersihan adalah separuh daripada keimanan yeah. tanggungjawab dan amanah ini wajib dipikul oleh kita semua dan semua rakyat Malaysia harus menjadi duta khas kebersihan awam. Jangan uh -huh. buang sampah merata tempat kerana mulai satu hari bulan Januari tahun depan, hukuman hikmat masyarakat akan dikenakan kepada ulat sampah yang buang sampah. Hmm. Mereka akan dikenakan hukuman masyarakat, dia dijemput pakai baju warna hijau untuk bantu SW Corp dan uh, Alam Flora untuk sapu jalan, cuci longkang, cuci tandas termasuk bayar kompaun rm ringgit. Oleh kerana itu, maka menerusi program pada petang yang penuh pemain ini, saya merayulah kepada seluruh rakyat Malaysia, tolonglah Jaga kebersihan supaya pastikan kita meninggalkan imej yang sangat baik apabila yeah. kita pergi ke Jepun kita puji negara Jepun tandas yeah. bersih ini taman bersih tapi balik saja kita bawa pula perangai buruk itu tabiat itu wajib kita ubah kerana pepatah Melayu kata boleh miskin hata jangan miskin minda ha, bila kita ada infrastruktur kelas pertama seperti KLCC KLIA kita, lagi penting kita mesti ada minda kelas pertama ya Wah. wow wow saya kira ini soalan eh, terakhir. Ini macam tazkirah <laughs> kan. Ha, ha, ha. Saya kira ini soalan terakhir yang uh, ialah dengan ruang yang ada YB dan saya pun melihat kepada semangat YB untuk menyampaikan mesej kepada rakyat. Tentunya mesej bukan sahaja kepada bagaimana harapan ya. uh, yang YB sampaikan. Mungkin harapan juga YB bagaimana pelaksanaan belanjawan 2026 dalam konteks mensejahterakan hmm. dan melestarikan rakyat hmm. melalui perumahan dan fasiliti hmm. awam YB. Mesej saya <coughs> adalah sangat jelas. Hmm. Di mana negara kita adalah masyarakat berbilang kaum. Ya. Melayu Cina India adalah iban dayak sehati sejiwa seirama. Kita adalah satu sebuah keluarga penyayan, sebuah pasukan yang utuh. Oleh kerana itu, adalah sangat penting ada dua kunci kejayaan negara. Marilah kita jaga perpaduan mari kita bela keharmonian kerana tanpa perpaduan dan keharmonian masyarakat berbilang kaum negara kita tidak mampu mengecapi kejayaan yang diidam-idamkan ya. oleh kerana itu demi menjadi negara yang maju sentiasa ingat perpaduan sentiasa ingat keharmonian itu ada dua kunci utama ke negara kejayaan negara supaya kita kekalkan kestabilan dan membawa pembangunan pelaburan peluang pekerjaan dan pendapatan yang tinggi untuk rakyat yang dikasihi Ya, cerita cerita yang cukup jelas dan impian yang cukup jelas kerana kita faham peruntukan ini mencerminkan tekad kerajaan untuk memastikan pembangunan tidak hanya berfokus pada pertumbuhan ekonomi tetapi juga kesejahteraan rakyat supaya tiada golongan yang tercicir dalam arus pembangunan negara. Hmm. Itu waktu yang kita ada YB Ngakoming, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT. Terima kasih untuk waktu itu. Hey, Satu penjelasan hey, yang cukup jelas. Message yang ada bagi lagi. Ya, baik YB. <laughs> Berbesar hati kami bersama YB di sini dan menerima jemputan kami di Bis Malaysia. Terima kasih YB. Dan untuk itu, Bis Malaysia berakhir di sini. Saya Faiz Syairan Nizam, Malaysia Madani, rakyat di Santuni. Assalamualaikum.